Kita masih college sebenarnya. Tak sangka jauh kita kuliah sama. Eh, bro, kau kena tahu kita ni orang dari zaman sekolah tak dapat berpisah. Hai, hai pun. Bapak punya uruskan aku masuk sini. Itulah, orang masalah kata ni. Dari tu kader. Apa maksud, bro? Eh, kau ni aku dah cakap dengan kau, zaman sekolah dulu kau tak nak belajar English. Bukan tak nak, man. Tapi aku, bila aku balik, dia cakap bahasa English. Tu je aku malas nak belajar. Itu je lah alasan kau dari dulu. Masuk Live and Die Together tu maksudnya hidup semati bersama. Oh, wow. Dah jom masuk kelas lah. Okey, jom. Okey. Memandangkan semua dah ada, saya nak bagi taklimat sikit pasal kos sejarah ni eh. Okey. Sorry sir, I'm late. Ah, it's okay. Have a seat. Okey, semua dah ada ya. Okey, so saya nak akan bagi taklimat mengenai kos CRM yang you all akan belajar pada semester 1 ni. Okey? Hey, can you help me? Yeah, what can I do for you? Can you help me translate what is sir talking about? Sure, after sir has finished his briefing. Okey, itu saja taklimat untuk pembelajaran kamu dalam CRM. So kita akan sambung lepas 5 minit. Okey, saya nak keluar kejap. Okey, lepas 5 minit saya masuk balik. Okey. Okay, here's the thing. What Sir just explained is about CRM. CRM is a diploma program that familiarizes students with overall process of producing digital world art, particularly in 2D and 3D. First is sketching and drawing, means to learn the basic art. And the last one you can learn is 2D and 3D animation. Oh, now I understand. Thanks for explaining to me. You're welcome. So what's your name? My name is John. I don't know how to speak Malay and still try to learn it. It's okay. It's the time to learn Malay. For me, I'm Lee. To learn English is so hard, I know that. So, by the way, my name is Eme. Oh, hi Eme. Nice to meet you. Okay, semua dah ready ya? Okay, boleh kita start sama belajar pada hari ini? Hai. Ya, aku lapar tu. Ni makan. Tapi kita tahu donat ni apa. Oh, mak kata tadi, jalan. Tadi pagi bapak kau dah hantar motor untuk aku guna untuk area sini. Senang nak pergi mana-mana. Jom ah naik motor. Wei, jom. Thank you.
Hai, boleh saya tolong? Hai, sorry I cannot speak Malay. Email. Dia tak boleh cakap bahasa Melayu tu kan, macam mana? Ya, aku tak boleh tu cakap dengan dia. Aduh, situ macam mana? Nak kena cakap kat ni. Aish. Ha, Mel, kau ada idea. Kau jadi penterjemah. Mana tu? Tapi macam ni lah. Kau ikut je balik apa yang aku cakap, kau cakap balik ni. Faham tak? Faham. Okey, okey, boleh. Boleh. It's me. What's your name? My name is Melissa. Namanya Melissa. Boleh Melissa? Kau yang penterjemah. Bukan aku penterjemah, engkau lah penterjemah tu. Not me, you're the translator. Can you help me? I need to go to train station. Sure. Boleh tak bantu? Tak dengar lah, kau batuk tadi. I don't hear you, you cough. Bukan aku yang batuk, kau yang batuk. Apa yang kau merepek? Oh, kau yang batuk. What you talking about? You call. Can I talk to him alone? Saya perlu cakap dengan dia seorang. Hey, I meet us. Hey, maksudnya kita. Us. Come here. Sekejap. I thought you want to talk to me alone. Yeah, exactly. You tepat sekali. Okay, ikutlah aku. Okay, come with me. Wait, no. Can you get me a transfer to when you say like Kereta station? Boleh tak kau hantar aku ke apa orang kata train station? Train tu apa? What do you mean by train? Train, kereta api. Train, kereta api, train. Ya, yeah, kereta api tu aku tahu, tapi train tu apa? Yeah, I know what train is. But what do you mean kereta api? You are the worst that person that I have known. Paling teruk penterjemah yang pernah aku jumpa. Kau. Bukan aku. Not me. How dare you call me a b**. Kau asal aku panggil aku a**. Kau asal tampak aku pula ni? Sakit lah. Kenapa aku tahu? Aku cakap je apa yang dia cakap. Lepas tu dia tampak aku. Aku pelik. Yes, finally. Can you help me to go to train station? Yes, of course. Can get here. Hop in. Tengok, kita kira. Kita dah tak diminta maaf dengan dia. Macam mana? Pula cuma makan.